Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa nusalli wa nusallim ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa qala ta'ala fil Qur'anil azim, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Tuan-tuan yang dihormati, sepenuh Ramadan ini kita akan selalu mendengar ayat daripada surah Al-Baqarah 183 yang telah dibaca sebentar tadi, yang membawa maksud, wahai orang-orang yang beriman, ditetapkan kepada kamu untuk berpuasa. Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum, sebagaimana telah ditetapkan bagi orang-orang yang terdahulu daripada kamu. La'allakum tattaqun, agar kamu bertakwa. Jadi kalau kita tengok ayat ini, kita boleh bahagikan kepada 3 perkara. Yang pertama ialah suruhan untuk berpuasa. Jadi bila kita sebut tentang puasa ini, maksudnya ialah menahan diri. Secara bahasanya menahan diri, tapi daripada sudut istilahnya ialah menahan diri dari lapar dan dahaga dan segala perkara yang membatalkan puasa dari terbit matahari hingga terbenam. Jadi dekat sini disebut tentang as-siyam, yakni menahan diri tadi. Dikatakan bahawasanya dalam hadis Nabi SAW, as-siyamu nisfus sabr. Maksudnya siam, puasa, adalah separuh daripada kesabaran. Ini daripada hadis riwayat Ibnu Majah. Jadi dekat sini tuan-tuan dan puan-puan, hadis yang menyebut tentang puasa sebagai sebahagian daripada sabar menunjukkan bahawasanya puasa ini adalah satu bentuk latihan bagi diri kita, yang mana pada penghujungnya menghasilkan la'allakum tattaqun, yakni kita menjadi orang yang bertakwa. Oleh itu, puasa ini adalah satu perkara yang memberikan manfaat bagi diri kita. Dan sebagai seorang Muslim, kita dianjurkan untuk merasa gembira, merasa teruja dengan kedatangan bulan Ramadan. Dan kita tengok pada ayat yang seterusnya, kama kutiba alal ladzina min qablikum, bermaksud sebelum ini pun umat-umat sebelum daripada kita memang sudah ada berpuasa dan sebagainya. Kata Hamka dalam tafsirnya, umat-umat terdahulu sebagai contoh daripada kalangan umat Yahudi, mereka telah berpuasa. Berpuasa mengikut peristiwa-peristiwa tertentu. Antaranya yang telah terakam dalam hadis Nabi berkaitan dengan hari Ashura, yang mana Nabi melihat orang Yahudi berpuasa pada hari tersebut, dan Nabi kata, kami lebih layak untuk berpuasa pada hari ini. Dan Nabi mengisyaratkan kepada para sahabat semua umat Islam keseluruhannya, jika mahu berpuasa pada hari Ashura, maka perlu digandingkan dengan satu hari sebelum atau satu hari selepas. Bermaksud memang telah ada syariat puasa. La'allakum tattaqun, agar kita bertakwa. Takwa pula maksudnya di sini ialah melakukan perkara yang wajib dan meninggalkan perkara yang larang, perkara yang dilarang. Jadi kalau kita dah bertakwa, kita akan terlatih untuk menjaga syariat Allah, untuk kita mematuhi apa yang Allah tegahi. Jadi dekat sini puasa memberi manfaat bagi diri kita, bukan sahaja secara fizikal, kesihatan dan sebagainya, tapi juga puasa memberikan manfaat daripada sudut rohani kita. Dia membersihkan diri kita daripada segala dosa, segala noda, menundukkan syahwat kita agar kita lebih bertakwa. Dan kalau kita tengok pada surah Ali Imran ayat 102, bila kita sebut tentang takwa ini, selalu didengarkan, disebut oleh khatib sewaktu khutbah, ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Wahai orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, janganlah engkau mati kecuali dalam keadaan engkau menyerah diri kepada Allah Subhanahu wa taala, yakni sebagai seorang muslim. Dan kalau kita tengok ayat ini, ayat seterusnya pula
disebut tentang wa'tasimu bihablillah. Berpeganglah pada tali Allah. Dan jangan berpecah belah, wala tafarraqu wazkuru ni'matallah, dan ingatlah akan nikmat Allah. Jadi dua ayat ini dia ada hubung kait. Bertakwa dengan memegang teguh kepada tali Allah, yakni syariat Allah, Al-Quran dan juga As-Sunnah. Dan jangan berpecah belah. Jangan berpecah belah dalam apa yang telah Allah turunkan. Sebab Allah dah turunkan kitab sebagai panduan, Nabi sebagai pedoman. Kita perlu rujuk kepada dua sumber yang utama ini. Wazkuru ni'matallah, dan ingatlah akan nikmat Allah. Nikmat Allah di sini, kalau kita tengok lagi ayat yang seterusnya, adalah nikmat kita bersatu padu sebagai umat Islam. Kan? Jadi ini adalah perkara-perkara yang sejajar dengan apa yang disebut ittaqullah haqqa tuqatih, yakni bertakwa kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Jadi apabila kita melakukan puasa, kita akan pergi, kita akan sampai kepada hasil yang dinamakan sebagai takwa tadi. Seterusnya ayat Al-Baqarah tadi, berbalik semula kepada surah Baqarah tadi, kita dah tengok 183. Dia disambung pula dengan 184, ayyaman ma'dudat. Jadi puasa ini adalah hari-hari tertentu. Yang diwajibkan kepada kita ialah puasa di bulan Ramadan sepanjang sebulan. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar. Dan pada bulan ini, kalau siapa yang ada sakit ataupun siapa yang musafir, maka dia dibolehkan untuk tidak berpuasa dengan syarat-syarat tertentu. Ada yang perlu menggantikan semula, ada yang perlu membayar fidyah dan sebagainya. Apabila kita sentuh tentang fidyah ni tuan-tuan dan puan-puan, kita juga tidak lupa tentang sedekah. Tentang puasa di bulan Ramadan ini, ada sedekah, dianjurkan sedekah, dan juga kita diwajibkan menunaikan zakat. Jadi dekat sini ada satu aspek yang mana kita dilatih juga. Bukannya satu ibadah yang bersifat personal, tapi ibadah yang juga bersifat sosial. Maksudnya dekat sini, puasa mendidik kita bukannya beribadah untuk diri kita sahaja, tapi dia melatih kita supaya kita concern dengan orang lain. Dengan kita membuat sedekah, dengan kita memperbanyakkan sedekah, dengan kita menunaikan zakat. Jadi puasa melatih kita dengan hal-hal yang sedemikian. Allah telah berikan modul pendidikan kepada kita tuan-tuan dan puan-puan, untuk kita melatih diri kita agar menjadi seorang yang lebih baik. Baik. Seterusnya, faman tatawwa'a khairan fahuwa khairul lah wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Faman tatawwa'a khairan fahuwa khairul lah. Di sini Allah menyuruh kita untuk bersedekah sebagaimana yang kita sebutkan tadi. Tapi wa an tasumu khairul lakum. Kan? Puasa itu adalah lebih baik. Lebih baik ni bagi orang yang tadi yang disebutkan tentang tak berpuasa dan sebagainya, kena bayar fidyah. Allah suruh puasa tu lebih baik. Jadi kalau orang bermusafir, walaupun dia bermusafir, dia ada rukhsah untuk tidak berpuasa, tapi sebenarnya yang lebih baik ialah berpuasa. Syahrul Ramadan allazi unzila fihi al-Quran. Ayat seterusnya 185 disebutkan tentang Syahrul Ramadan, bulan Ramadan, bulan yang kita akan hadapi nanti. Unzila fihi al-Quran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Diturunkan Al-Quran, kan? Yang mana Al-Quran ini menjadi hudan linnas, petunjuk bagi manusia, wa bayyinatin minal huda wal furqan, yang menjadi penerang, penjelas antara yang hak dan yang batil. Faman syahida minkumus syahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra wa litukmilul iddah wa litukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Dan kita tengok Allah menyuruh agar kita membesarkan dia, wa litukabbirullah. Bila kita dah selesaikan puasa kita selama 30 hari ataupun 29 hari, kan, walitukmilul iddah, dan kita telah penuhi, lengkapi masa-masa tersebut, litukabbirullah, maka kita kena membesarkan Allah, bertakbir. Sebab itu bila kita habis puasa, kita ada
raya, di Aidil Fitri dan sebagainya. Ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Dan agar kamu bersyukur. Jadi selain daripada bertakwa tadi, kita dilatih di bulan Ramadan dengan puasa, dengan sedekah, dengan membaca Al-Quran untuk kita pergi kepada kesannya takwa. Dan apabila kita telah selesai madrasah tersebut, kita akan pergi kepada peringkat yang seterusnya, yakni syukur atas nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kenapa saya menyentuh semua perkara ini tuan-tuan dan puan-puan? Untuk kita menghadapi bulan Ramadan, pertamanya ialah kita kena melengkapi diri kita dengan ilmu. Yang mana kita telah sentuh tadi, wa'tasimu bihablillah. Bila kita nak bertakwa, kita kena berpegang kepada tali Allah. Kita kena pegang kepada Al-Quran dan As-Sunnah, dan tiada cara yang lain untuk kita memahami Al-Quran dengan Sunnah selain daripada kita mengikuti ulama. Jadi kalau kita baca, kita tengok, kita belajar dengan ulama, kita akan faham apa yang cuba disampaikan oleh Allah dan Rasul. Jadi tambah ilmu untuk kita menghadapi Ramadan, ataupun kita ulang kaji ilmu-ilmu yang dahulu mungkin kita lama dah tak lihat, jadi kita rujuk semula, kita baca balik dan sebagainya. Yang kedua ialah kita perbaiki niat kita bulan Ramadan ini, supaya bila kita menghadapi bulan Ramadan ni, kita tak sibuk dengan perkara-perkara yang lain, tapi kita fokus kepada bulan yang mana dikhaskan untuk kita sebagai umat Islam, bulan yang Allah berikan banyak ganjaran, banyak kelebihan agar kita boleh mengejarnya, mencapainya, mendapatinya. Jadi kita kena perbaiki niat kita untuk kita dapat kesan sepenuhnya daripada bulan puasa. Yang ketiga, perbanyakkan sedekah. Yang mana tadi kita tengok ada disebut tentang fidyah, ada yang disebut tentang sedekah, zakat dan sebagainya. Perbanyakkan sedekah di bulan Ramadan. Dan sememangnya pada bulan Ramadan ni memang ramai orang suka bersedekah, sangat mudah untuk bersedekah. Tapi pastikan sedekah kita itu biarlah kita rancang dengan sebaiknya agar tidak berlaku pembaziran dan sebagainya. Sebagai contoh, kalau sedekah di rumah anak yatim, jangan terhad kepada beras sahaja. Mungkin boleh sedekah bahagian-bahagian yang lain, kan, untuk dimanfaatkan sepenuhnya. Yang seterusnya, perbanyakkan tadarus dan tadabbur Al-Quran. Seringkali kita bila bulan Ramadan, kita akan kejar habiskan 30 juzuk. Tapi kan lebih baik kalau misalnya pada tahun ini kita upgrade sikit kita punya amalan dengan tadabbur Al-Quran. Selain daripada baca, kita tadabbur, kita hayati maksud yang ada terkandung di dalam Al-Quran. Yang kelima, kita banyakkan berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala, bertasbih, bertahmid, bertakbir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan zikir ini tiada hadnya, tiada limit masanya, kerana dalam surah Ali Imran baru disebut allazina yazkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Jadi kita boleh berzikir bila-bila masa saja tuan-tuan dan puan-puan, tak ada masalah. Dan kita banyakkanlah berzikir pada bulan Ramadan ini. Kemudian yang keenam, banyakkan syukur. Kita kalau banyak rezeki, kita bersyukur dengan rezeki kita dengan bersedekah. Kalau banyak masa kita bersyukur dengan kita banyakkan ibadah, luangkan masa dengan ibadah. Kalau banyak ilmu kita, luangkan masa dengan berkongsi ilmu dan sebagainya. Jadi itulah 6 perkara berkaitan dengan persiapan menghadapi bulan Ramadan yang kita perlu persiapkan diri kita agar Ramadan kali ini lebih bermakna daripada Ramadan-Ramadan yang sebelumnya. Jadi itulah sedikit sebanyak tuan-tuan dan puan-puan tazkirah sempena menghadapi bulan Ramadan. Kami di Sekolah Seri Seremban mengucapkan selamat menyambut Ramadan lah bagi tuan-tuan dan puan-puan. Semoga Ramadan kali ini adalah Ramadan yang lebih bermakna berbanding tahun-tahun yang lepas. Wallahu ta'ala alam. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.